santai santai apa terak. Jalan santai. Okay, sekarang kita berada di Kita tengok ni dulu. Kita berada di Di mana? Zagreb Old Town. Yeah, this is Zagreb Old Town. Okay, kita dah sampai Zagreb Old Town pada hari ini. Pagi tadi flight ambil kita sewa dan terus ke sini lah. Malam ni kita check in dekat Zagreb City sebelum esok kita akan ke area belah Split sana. Cover belah air terjun apa semua. Big Vis, waterfall dan lain-lain belah sana. Alright. Are you okay? Yes. Alright. You like it? Yes. Alright. Dia panggil apa nama dia? Jalacik Square 1848. Kena Datuk. Ya. Yeah. Cepat. Saya pergi masuk saya ni. Apa dia? Ada ke? Hey, ambo tengok dia. Jom kita tengok kat sini pula. Apa-apa yang ada. Bawa kenangi. Dah pula bila nak pergi Zagreb. Okey. Okay, nanti orang nak tengok barang-barang souvenir sikit kat kedai ni, alright? Okay. Hi. Plitvis. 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 Plitvis Waterfall. And National Park. If you not careful, slip this. Jangan. Bahaya jatuh lagi. Alright. Okay, kaki okay. Okay. Lambat gambar sini, man. Nak terlambat. Alright, satu, dua, tiga. Alright. Okay, jom kita turun ke bawah, slowly. Ini. Okay guys, kita dah sampai di Plitvis Waterfall. Yang termasuk dalam area National Park dekat Croatia ni. So ni kalau kira yang paling orang kata apa, tempat yang wajib singgah lah kalau datang ke Croatia, ke Zagreb area. Dia punya waterpark ni memang besar, luas gila kawasan dia. So cuma kalau daripada entrance tu, dia punya jalan tu nak kena jalan slowly lah, jangan nak berkejar-kejar sangat lah. Kita slowly nak turun bawah tu, dan dia akan ada platform kayu dia. Kita akan berjalan dekat platform tu lah. So basically orang kata apa,
kena ada physical punya ni juga lah sikit-sikit kan. Nak kena menampak sikit lah. Bukan macam orang kata macam waterfall dekat Malaysia tu sampai je parking jalan sikit dah sampai tau. Bukan, dia ada macam kena jalan sikit lah track dia. Alright. Okay, tapi memang macam lawa gila sini. Lawa sangat-sangat. Dia punya nature dia, dia punya, kena tengok sendiri lah. Susah nak gambar dengan mata dengan kata-kata ni. Kena tengok sendiri kan. Alright. Okay. Okay, ni ada salah seorang maling gunung. Maling gunung kita. Macam mana Datuk? Okay. So far okay. So far okay. Dia ada jalan, dah ada track jalan dia. Dia proper lah. Dia proper. Dia ada, memang sahaja lah. Tak ada lah kata tanah merah ke apa, apa semua kan? Tak ada masalah. Oh, right. Tak ada masalah, mungkin naik nanti. Mungkin naik nanti kita akan, kita jangan fikir lagi. Ya, pancit sikit lah. Kalau bahagian turun naik nanti kita jangan fikir dulu. Kita enjoy, kita enjoy the scenery cik. Tengok, energy maximum, lag lah, terang kanya lah. Kids lah, energy maximum. Lag kejap lah ya. Kita ni lah, slow sikit. Tadi daripada lake tu, perjalanan dia agak mencabar sebenarnya. Untuk kau nak datang kena plan trekking apa semua, biasa buat breeze walk okey kawasan ni. So tak apa, insyaAllah group ni boleh buat, boleh buat. Okay, okay. Bye. Okay. Akhirnya pejuang-pejuang semua dah sampai. Pejuang-pejuang Plate Vis, Plate Vis Waterfall National Park Lake. Sampai semula. Ke destinasi. Nampaknya kaki semua dah berdenyut-denyut. Okay, Kak Lee, okay? Masa Cik Wai di situ nampak dah dia pada sini. Tuh, dalam tu. Ah, tu. Nak masuk dalam tu? Hello. Hello. Jom. The best decision lah Cik Wai ambil. Untuk tak ikut. Untuk tak ikut. You foresee it already ya. Huh? You dah foresee yeah, yeah, yeah. Already. kita panggil ni apa dia? Geng-geng pejuang, pejuang ni Plate Vis League. Pejuang apa? Pejuang Plate Vis League lah. Nak kena sampai, nak sampai balik ni. Sampai kan? Sampai. Kopi. Kopi.